Mengamuk dan merosakkan rumah ibadat. Apa pula kali ini? Telah tular beberapa video di media sosial memaparkan tindakan seorang individu dilihat mengamuk dan merosakkan harta benda di sebuah rumah ibadat di utara tanah air baru-baru ini. Info lanjut mengenai kes ini, kita bersama Superintendent Kamarul Rizal bin Jenal, Ketua Polis Daerah Barat Daya Pulau Pinang yang berada di talian. Pada 21 Ogos jam lebih kurang 9 pagi telah terkesan dua video berdurasi 47 saat dan 21 saat dimuat naik oleh pemilik akaun Facebook Long Yi yang memaparkan perbuatan khianat di sebuah tokong Cina. Pada 20 Ogos jam lebih kurang 6.30 petang, pihak polis Barat Daya telah menerima maklumat tentang kejadian seorang lelaki telah merosakkan peralatan di sebuah tokong di Batu Hitam, Mukim 4, Balik Pulau, Pulau Pinang. Ekoran daripada maklumat tersebut, pihak polis Barat Daya telah berjaya menahan suspek di tempat kejadian. Hasil daripada siasatan, didapati suspek yang berusia 28 tahun itu didapati kurang siuman. Suspek telah direman selama 4 hari sehingga 24 Ogos untuk siasatan lanjut. Pihak polis juga ingin mengingatkan kepada orang ramai supaya tidak membuat sebarang spekulasi yang akan mengganggu siasatan pihak polis. Kes disiasat di bawah Seksyen 295 Kanun Keseksaan kerana membencana atau mencemarkan tempat sembahyang dengan niat hendak mengaibkan agama mana-mana golongan. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum dengan penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Dan juga turut disiasat di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan kerana perbuatan khianat menyebabkan kerugian yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Laporkan kejadian jenayah yang berlaku di sekitar anda bersama Kita Mencegah Jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?